apa yang ada dalam usus kita yang jadi tersumbat tadi, kita sembelit. Bila kita sembelit, kenapa apa yang ada? Satu, ada of course makanan yang tidak hadam. Banyak makanan yang kita makan yang tidak hadam. Kan? So, ada di situ. Kemudian sisa-sisa yang ada, sisa-sisa berlendir, sisa lemak, sisa protein, sisa-sisa macam-macam lah, lendir-lendir sebagainya yang ada dalam usus kita tadi. Kemudian juga dia ada banyak kotoran, kan? Banyak kotoran yang ada dalam tu. Itu ini dalam najis yang tersumbat tadi, dalam kolon atau usus yang tersumbat. So dalam najis ni benda-benda ni ada bersama najis. Kemudian ada juga kerak-kerak najis lapuk. Kita buang air besar ni, dia tidak lawas, mereka yang tidak lawas, dia akan tinggal sisa dia. Jadi lama-kelamaan dia boleh jadi berkerak juga benda ni, seolah-olah macam berkerak. So benda tu ada dalam usus kita. Kemudian berbilion bakteria-bakteria dalam tu, kan? Yang aktif membiak, yang gunakan makanan, bila lama duduk situ lagi banyak dia makan. Lagi banyak benda dia makan, lagi banyak toksin yang dia akan keluarkan. Okey, ini masalah apabila perut kita tersumbat. Sebab itu ada benda-benda ni dalam kita punya kolon, dalam usus besar kita yang tersumbat, ataupun bila kita ada masalah sembelit, kan? Jadi kita kena faham, maksud usus tersumbat ini adalah bagi mereka yang ada masalah sembelit. Kemudian di dalam tu juga ada cacing, ada parasit dan sebagainya. Ini yang benda yang ada dalam ni. Okey. Jadi bahan-bahan tadi, benda-benda ni tadi kan macam makanan yang tak dihadam lah, makanan sisa lendak, sisa lemak, sisa protein, kerak najis, apa semua sekali ni digunakan oleh bakteria-bakteria buruk, bakteria-bakteria jahat dalam usus besar kita ni tadi ni. So dia panggil apa di penapaian ya. Penapaian bermaksudnya dia memakan benda tu dan menghasilkan gas-gas dan juga bahan-bahan yang sangat beracun. Okey. Jadi pelbagai toksin keluar, gas-gas larut hasil daripada fermentasi ataupun penapaian yang dilakukan oleh bakteria buruk ni dalam usus besar kita. Okey. Jadi gas-gas yang larut tadi, bahan-bahan toksin tadi, kan, bahan-bahan yang beracun yang hasil daripada penapaian daripada penapaian. Contohnya kita ambil ikan, kita letak atas meja. Contoh ini nak cerita pasal penapaian. Kita letak ikan atas meja, kita tengok hari ni bau dia lain. Kita pergi hari yang kedua bau dia lain. Hari ketiga bau dia lain. So ini adalah tindakan tindakan bakteria yang menggunakan ikan tu tadi untuk hidup dia, untuk pembesaran dia, untuk perkembangan, pembiakan dia, dan hasil daripada itu adalah gas-gas yang beracun. Sebab tu dia bau lebih busuk. Begitu juga berlaku dalam usus kita. Begitu juga berlaku dalam usus besar kita tadi. Jadi, gas-gas ni akan melarut dan akan diserap balik ke aliran darah. Sebab usus besar kita ni dilapisi oleh banyak salur-salur darah. Kan, untuk serap zat makanan lah, untuk serap air, untuk serap bla-bla semua sekali kan. Jadi dalam masa yang sama, dalam masa dia serap air lebih pada usus, kalau usus kita tak serap air melalui darah ni, kita akan buang yang besar macam itik, macam ayam kan, serak keluar. Dia tak keluar elok macam pisang dan sebagainya. Ini sebab dia serap air. Saudara di sepanjang usus kita tu akan menyerap air. So bila dia menyerap air, dalam masa yang sama dia juga akan menyerap toksin-toksin tadi, kan? So saudara ni akan bawa benda ni ke hati. Okey, jadi hati akan lama kelamaan bila dia bawa sedikit demi sedikit, lama kelamaan hati kita jadi congest. Hati kita pun akan jadi apa dia panggil sesak, akan jadi jam. Kan, dengan toksin-toksin kita lihat. Sebab hati kita tugas dia adalah untuk membersih toksin-toksin apa semua sekali yang ada dalam ni, dia bersih sebelum dia lepaskan ke saluran darah untuk menghadap ke seluruh ke jantung dan ke seluruh sistem badan. Jadi dalam masa pengaliran ini, toksin-toksin ni, gas-gas tadi akan disalurkan, akan masuk ke saluran darah, dan bila sampai ke jantung berarti dia akan pump ke seluruh sistem badan kita. Jadi darah-darah ni akan membawa bersama toksin-toksin tadi. Jadi ini yang kita namakan proses, dia panggil apa? Auto-intoxication. Iaitu proses peracunan sendiri, badan kita sendiri yang produce racun. Kan, dalam badan kita sendiri yang produce racun. So ini dia panggil proses dia panggil auto-intoxication. So proses ni lah bermulanya penyakit-penyakit yang kita hadapi hari ini. Sebab itu Rasulullah bersabda 9 daripada 10 penyakit datangnya daripada perut, daripada usus yang kotor. Jadi saintis percaya, pakar-pakar kolon, pakar kesihatan kolon pun percaya toksin yang ada, penyakit kita ni didevelop oleh kolon yang kotor. Termasuk sekali bila kita relatekan macam contoh kanser, kita relatekan dengan masalah jantung, kita relatekan masalah itu ada berkaitan. Sebab
racun-racun ni secara tak langsung bila dia beredar ke seluruh darah, berarti semua organ-organ yang terlibat. Jadi organ yang mula-mula terkesan dengan racun ni tadi adalah organ yang tugas dia adalah menyingkirkan bahan-bahan beracun. Contohnya macam hati akan menyingkirkan sisa-sisa metabolisme kan dalam badan kita. Kemudian hati juga tempat mengurainya bahan-bahan macam apa, bahan-bahan beracun, bahan-bahan sisa dia akan mengurai kepada bentuk lain supaya badan kita boleh gunakan dengan baik. Kemudian selain daripada itu, organ lain, organ yang dia panggil apa, organ detox ni, organ yang eliminative organ ini, macam paru-paru. Kan, paru-paru juga adalah satu jenis organ untuk menyingkirkan gas-gas yang beracun daripada darah kita. Kan, ambil oksigen, keluarkan karbon dioksida, ambil kan. So, ini organ-organ yang terlibat, yang mula terkesan, iaitu organ-organ yang tugas dia menyingkirkan racun dalam tubuh kita. Kan. So, dia terkesan. Dan tadi hati, kemudian bila hati dah konjes kan, kita paru-paru pun boleh kena efek. Kemudian buah pinggang kita akan jadi masalah sebab dia selalu tapis bahan-bahan yang pekat-pekat yang racun ni tadi. Kemudian colon of course. Kan, sebab tu ramai orang ada masalah kanser kolon, masalah macam-macam lah di usus besar saja ni macam-macam penyakit kan, macam kanser, macam-macam yang kita tengok. Terutama sekarang orang lelaki kan banyak masalah yang berkaitan dengan kanser usus. Okey. Kemudian kulit juga akan mengalami kesan kan, bila kita rasa gatal-gatal, kita rasa rasa macam gatal-gatal apa semua sekali. Ini juga disebabkan oleh tindakan toksin yang beredar di bawah kulit kan. So dia akan rasa. Dan juga sistem lymph yang membantu sistem darah dari segi proses pembersihan ni, proses penyingkiran racun juga, dia juga akan terkesan. Dan dengan kata lain, bila benda ni dah berkesan, lama-lama seluruh badan kita akan rasa terkesan. Okey, dengan racun ni tadi, dia akan meracun ke seluruh sistem badan. So bila pankreas hilang fungsi dia, bila hati hilang fungsi dia, bila buah pinggang lemah fungsi dia, bila organ-organ yang utama dalam badan kita lemah fungsi dia, of course. So banyak mulalah simptom akan keluar. Sebab itu bila kita ada bangun pagi, kita rasa letih, rasa penat, kita rasa mual, cepat mengantuk, kita cepat emosi, kita rasa macam kerak-kerak gatal badan, nafas kita berbau, kan, bila kita buang air besar pun tak larat, ini menunjukkan badan kita dah beracun. Kan? Kadang-kadang bila kita bangun pagi, kita rasa lenguh sana, lenguh sini, sakit sana, itu menunjukkan badan kita dah mula beracun, darah kita dah seluruh sebab pekat dengan bahan-bahan ni tadi. Jadi kita dah tahu dah, ini secara ringkas saya cerita tadi bagaimana proses dia panggil auto-intoxication, itu proses peracunan pada badan diri sendiri. Bermula daripada usus yang tersumbat tadi. Kan? Bermula daripada masalah sembelit yang lama, masalah usus tersumbat, jadi benda ni akan diurai apa semua sekali, kemudian hasilkan racun ini akan dicabarkan ke saluran darah dan kena pada organ-organ yang penting-penting dalam sistem badan kita, dan lama-kelamaan dia akan efek pada seluruh kita punya fungsi organ kita. Jadi ini masalah-masalah penyakit yang akan berlaku akibat daripada usus besar yang tak bersih, yang tidak sihat.